Kepala, kepala. Jalan. Okey lah nak tercerit dah ni. Kenapa? Kau ni nak manja-manja je kan? Ah, kena marah bebel lah. Tak nak ni. Tak jadi siang nak mula kat bawah. Saya simpan je angan-angan. Baru je dia ni nak mula kat bawah. Hai Coach Fahmi. Aku fikir sampai bawah je ni. Aku tak fikir apa-apa dah. Okay, sampai bawah nanti sambung balik korang. Aku sampai bawah aku fikir nak kencing. After that. Yeah. Mantap. Rumah tidur. Mantap. Eh, lalu yap. Nice. Right. Pergi dekat. Lagi. Mana? Oh, lagi lah tu. Dari mula sampai nanti. Kat masjid tu lagi. Jen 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 jen. Kita jumping ni. Okay, belakang. Satu step. Yay. Nice. Jahe, acak, acak.
Pegang hati-hati. Firmkan dulu pijak. Pijak tu dah firm baru